SKS yang korresponden Kota Kinabalu Utama. Alhamdulillah, pasukan kami telah berjaya masuk ke peringkat final Lantai Cili musim kedua 2014. Pada tugasan final ini, kami telah mendapat tugasan pertama iaitu tarian Keracap Inai, manakala tarian kedua berkonsepkan hijau iaitu daripada lagu Zainal Abidin yang bertajuk Hijau. Nah kan kata pun turun.